cerita ni daripada pengalaman lah. Sebab Kak dah mengurut lama lah juga kan duk buat bidan ni. So kita ambil cerita daripada bidan ni masuk ni atas ke pentas. Kak dah lebih pada 10 tahun lah daripada sebelum ni lagi lah, 10 tahun lebih lah. Itulah tak sempat. Tadi kita baru cerita pasal angin orang kan. Kita tak cerita lagi pasal kentut lah, bau-bau lah yang ni kan. Memang lawak-lawak lah semua. Tapi masa 3 minit jadi tak cukup. Itulah rasa macam nak try lagi sekali kot. Mana nak tahu rezeki. Kalau pasal bidan ni sebab memang pengalaman kau sendiri. Memang ada juga yang tak terkeluar lagi atau pentas. Kalau pengalaman sendiri yang lawak-lawak pun boleh juga kalau nak join-join. Tapi kau lebih kepada bidan kot. Sebab tak pernah lagi orang buat lawak pasal urut-urut ni kan. Punch kan? Punchline lah. Okey, punca sana, punca sini. Mana-mana pun punca.